Assalamualaikum. Salam Peneraju Transformasi Pendidikan. Salam Malaysia Madani. Saya Aman Najah binti Zainuddin, wartawan dari TV Sukses. Selamat Hari Guru kepada semua guru SK Sarjana. Pada hari ini, 16 Mei 2024, SK Sarjana telah mengadakan majlis sambutan Hari Guru Peringkat Sekolah dengan tema pakaian, Jika Aku Bukan Seorang Guru. Jom saksikan video ini. Thank you.
Tema Hari Guru tahun ini, Guru Jauhari Digital, Aspirasi Negara Madani. Terima kasih Cikgu. Sekian saya Aman Najah Binti Zainuddin melaporkan untuk TV Success. Jangan lupa like, share dan subscribe.